Icha dilahirkan dalam keluarga kaya, ayahnya Tuan Abdul Rais, seorang ahli perniagaan berjaya, manakala ibunya Puan Sofia, menjalankan bisnis salon, butik dan aktif menyertai aktiviti persatuan. Kelahiran Icha umpama satu rahmat untuk keluarga. Sebenarnya, perkawinan Tuan Abdul Rais dan Puan Sofia tidak direstui keluarga kedua belah pihak. Tuan Abdul Rais jatuh cinta dengan istrinya itu, ketika sama-sama belajar di luar negara, budaya yang berlainan menyebabkan hubungan mereka tidak pernah direstui. Disebabkan terlalu cintakan suami, Puan Sofia sanggup ikut suami kembali ke Malaysia, dan menukar agama mengikut agama suaminya. Di awal perkawinan, Puan Sofia masih gagal mendapat restu dari keluarga mertua, tetapi selepas kelahiran Icha, keluarga mertua mula berubah. Mereka sangat sayang pada Icha. Icha ialah cucu tunggal perempuan dalam keluarga besar Tuan Abdul Rais. Icha dibesarkan dengan penuh kasih sayang, setiap permintaannya pasti ditunaikan. Icha juga nakal seperti kanak-kanak lain, tetapi setiap kali tersenyum, hati ibu dan ayahnya akan cair dan tidak jadi memarahi Icha. Sebenarnya, Icha tidak dibesarkan seperti kanak-kanak perempuan, dia terbiasa mengikut rentak ayahnya. Icha sering diajak melakukan aktiviti yang sepatutnya dilakukan oleh kanak-kanak lelaki. Tuan Abdul Rais sebenarnya menginginkan anak lelaki. Selepas kelahiran Icha, istrinya disahkan menghidap penyakit kanser rahim. Ia menyebabkan rahim Puan Sofia terpaksa dibuang, dan tidak lagi dapat menunaikan hasrat suaminya yang terlalu menginginkan anak lelaki sebagai penyambung legasi bisnis keluarga. Icha selalu berusaha coba menjadi anak lelaki depan ayahnya. Dia mau buktikan dia juga mampu melakukan aktiviti atau pekerjaan yang hanya dilakukan lelaki. Seiring berjalannya waktu, Puan Sofia yang awalnya tidak direstui keluarga mertua, akhirnya diterima dengan baik. Mertua dan ipar dua sudah menerima Puan Sofia. Namun, Tuan Abdul Rais tidak menunaikan tanggung jawabnya sepenuhnya. Dia tidak mendidik Puan Sofia dengan ilmu agama, malah, pergaulan seharian juga tidak dijaga. Tuan Abdul Rais mengamalkan gaya hidup bebas dan minum arak. Puan Sofia hanya memeluk agama Islam dalam kad pengenalan, tidak pernah menjalankan amal ibadah selayaknya seorang muslim. Ketika Icha beranjak akhir usia remaja, dia dikejutkan dengan berita perkawinan ayahnya bersama Masi, pekerja kesayangan ayahnya di syarikat. Sejak berkawin dengan Masi, Icha dan ibunya mulai diabaikan. Ayahnya jarang balik ke rumah. Tuan Abdul Rais hanya pulang ke rumah jika ada keperluan mendadak. Icha tidak lagi merasakan kasih sayang yang pernah dirasakan sewaktu kecil dulu. Icha hanya diberikan banyak uang ringgit, sebagai pengganti kasih sayang dari kedua orang tuanya. Icha bakal melanjutkan pengajian di luar negara dalam bidang perubatan. Kini dia mengikuti kursus E-Level sebagai salah satu syarat yang telah ditetapkan. Icha mengambil bidang perubatan untuk membantu orang yang senasib dengan ibunya. Icha mahu merawat wanita yang mengalami sakit peranakan. Icha tidak mahu wanita di luar sana senasib dengan ibunya, diabaikan suami karena gagal memberikan anak lelaki. Sebenarnya, Icha pernah menyuarakan hasrat untuk mengambil jurusan perniagaan. Dia mahu mewarisi syarikat keluarga, tetapi rancangan Icha tidak disokong orang tua. Tuan Abdul Rais mahu anak lelaki yang mewarisi syarikat. Jika gagal mendapat anak lelaki, Tuan Abdul Rais sudah merancang menyerahkan syarikat kepada anak saudaranya. Hubungan renggang Tuan Abdul Rais dan Puan Sofia memberi kesan pada Icha. Icha mula keluar malam, berseronok berhibur di disko bersama rakan-rakannya, Badrul, Diana dan Fasa. Jika tidak ke disko, Icha akan memandu laju menjelang tengah malam. Dia berlomba dengan Badrul dan Fasa. Walaupun sering keluar malam, Icha masih coba mengawal diri. Dia tidak minum arak seperti rakan-rakannya. Semuanya mula berubah selepas kedatangan Saiful Badar, sepupu Icha, anak kepada kakak kandung Puan Sofia. Saiful Badar seorang pelajar dalam bidang perubatan. Dia menetap di luar negara bersama keluarga. Saiful balik ke Malaysia untuk merapatkan silaturahim. Icha ada rancangan berhemah dengan rakan-rakan baiknya di Port Dickson. Dia mengajak Saiful turut serta. Mereka semua berseronok meluangkan masa bersama. Rakan-rakan Icha juga memuji kemahiran memasak Saiful. Rakan-rakan Icha balik lebih awal karena ada rancangan bercuti bersama keluarga. Saiful dan Icha masih berada di Port Dickson. Semasa berjalan di persisiran pantai, Icha terkejut melihat ibunya berjalan beriringan dengan seorang lelaki, yaitu Tengku Farid. Gelagat mesra Puan Sofia dan Tengku Farid seolah membuktikan pernyataan ayahnya sebelum ini. Icha teringat perbualannya bersama Tuan Abdul Rais. Ayahnya menegaskan, dia mengabaikan Puan Sofia karena Puan Sofia curang dengan lelaki lain. Selama ini, Icha menidakkan tuduhan ayahnya.
tetapi ketika memandang kemesraan Puan Sofia bersama Tengku Farid, maka terbuktilah kebenaran kata-kata ayahnya. Di pantai itu, Saiful Badar berusaha menenangkan hati Ica. Dia tidak mau Ica masuk campur dalam urusan perkawinan ibu bapaknya. Saiful juga tidak mau Ica menjadi penghalang kebahagiaan Puan Sofia. Saiful mau Ica berjanji untuk meneruskan kehidupan dengan lebih baik. Saiful juga mengaku, dia sudah lama mendengar masalah dalam perkawinan Tuan Abdul Rais dan Puan Sofia. Saiful pulang demi Ica, dia tahu Ica perlukan bahu untuk bersandar. Ica tidak mampu menunaikan permintaan Saiful untuk tidak masuk campur dalam urusan ibu bapaknya. Ica mau keluarganya menjadi keluarga bahagia. Ica terus menangis, sungguh dia terpukul dengan pemandangan yang baru sahaja dilihatnya. Ica lebih tenang selepas pulang dari Port Dickson. Ica bersendirian di rumah, suasana ketika itu sangat sunyi. Ica mulai teringat gelagat Badrul, lelaki itu meluahkan perasaan sayang dan cinta terhadap Ica, tetapi Ica tidak menerima cinta Badrul, dia hanya menganggap Badrul sebagai kawan baik. Ica mulai bersiap untuk keluar. Puan Sofia duduk bersendirian di sofa, suasana banglo mewah ketika itu sangat sunyi, waktu sudah pun menunjukkan pukul 2 pagi. Dia mulai teringat kisah lama, kenangan bersama suami ketika zaman muda, teringat bagaimana perjuangan suaminya memperistrikan dia, walaupun ketika itu perkawinan mereka tidak direstui karena perbedaan budaya dan agama. Tuan Rais pernah membelakangkan keluarga demi berkawin dengan Puan Sofia. Kelahiran Ica berjaya membuka hati keluarga mertua menerima kehadirannya, walaupun sedar keluarga suaminya lebih menyayangi Ica. Mereka tidak mengambil perhatian mengenai didikan agama dan pergaulannya. Setiap kali berkumpul dengan keluarga besar, hanya suami dan Ica menjadi tumpuan. Ica sangat bertuah, dia satu-satunya cucu perempuan dan menjadi permata hati datuk dan neneknya. Kehidupan Ica berubah secara drastik karena satu kejadian yang merosakkan marwah Ica. Pada satu malam, Ica pergi ke sebuah klub malam untuk berhibur. Masalah dalam perkawinan orang tuanya telah menghancurkan Ica. Tanpa bertemankan rakan-rakan baiknya, Ica menghabiskan masa sepanjang malam minum arak tanpa memikirkan keselamatan diri. Ica tidak sadar, sepanjang berada dalam klub malam, sekumpulan lelaki telah menjadikannya sasaran. Ica sudah lama diperhatikan. Seorang lelaki mendekati Ica, dia memberikan segelas minuman, dan minuman itu membuat Ica sangat mabuk. Malam itu, Ica hendak ke tandas, kepalanya berpinar-pinar, dan secara tiba-tiba Ica jatuh tidak sadarkan diri. Keesokan paginya, Ica terjaga dan sadar dirinya berada di atas katil, badannya dibaluti selimut tebal, dan Ica sadar dia sudah kehilangan kesucian diri, marwahnya sudah tergadai karena kesilapan diri sendiri. Ica mengambil bajunya yang bertempiaran di atas lantai. Ica masuk ke dalam bilik air, dia membersihkan diri dan memakai baju. Semasa keluar dari bilik air, Ica terserempak dengan seorang lelaki berbadan gemuk, dan Ica meluahkan kemarahan kepada lelaki itu. Alangkah terkejutnya Ica, ketika mengetahui perkara sebenar, rupanya, dia telah menjadi mangsa nafsu serakah 7 orang lelaki, dan Ica tidak akan dilepaskan selagi tidak menerima uang tebusan. 7 orang lelaki itu telah menghubungi Saiful untuk meminta uang sebanyak 500.000. Ica hanya akan dilepaskan jika Saiful berjaya menyediakan uang. Ica meraung, tidak mungkin Saiful mempunyai uang sebanyak itu. Ica membayangkan nyawanya akan ditamatkan bila-bila masa sahaja. Ica masih panjang umur, Saiful serahkan uang dan Ica berjaya diselamatkan. Saiful membawa Ica ke hospital untuk mendapatkan rawatan. Dokter mengesahkan Ica telah dirogol. Dokter menasihatkan Saiful segera membuat laporan polis untuk menangkap pelaku. Saiful tidak mau membuat laporan polis. Dia tidak mau kejadian yang berlaku pada Ica tersebar luas. Saiful juga mau menjaga nama baik keluarga. Dokter juga memberikan pil pencegah hamil. Ica tidak mau menanggung derita kesan perbuatan 7 orang lelaki durjana terhadapnya. Selepas mengalami peristiwa hitam, emosi Ica jadi tidak stabil. Saiful memainkan peranan sebagai abang sepupu. Dia banyak memberikan kata-kata motivasi buat Ica. Dia juga menasihati Ica untuk mendekatkan diri pada Tuhan. Saiful menegaskan, Ica tidak pernah meminta peristiwa hitam itu berlaku. Ica tidak bersalah. Saiful mau Ica bangkit dan mulakan hidup baru. Saiful juga menghantar Ica ke kampung neneknya. Dia mau Ica kembali menjadi gadis ceria dan fokus mencapai cita-cita. Beberapa minggu selepas kejadian, Ica mampu menjalankan kehidupan seperti biasa, semuanya berkat bantuan Saiful yang tidak pernah berputus asa mengembalikan semangat Ica. Saiful Badar dan Tuan Abdul Rais berbual di kediaman Ica, dan Ica dikejutkan dengan berita yang disampaikan ayahnya. Tuan Abdul Rais akan membawa istri mudanya melancong ke luar negara untuk mendapatkan rawatan.
dia minta Ica jangan risau karena uang perbelanjaan sudah dimasukkan ke dalam akun bank. Dia juga mau mengajak Ica, tetapi dia tahu anak perempuannya itu tidak sudi. Ica melepaskan emosi yang sudah lama dipendam. Ica menegaskan, dia perlukan kasih sayang dari seorang ayah, bukan uang berjuta. Saiful tidak mau ikut campur dalam urusan Ica dan ayahnya. Ica berlari keluar dan menangis di kerusi berdekatan dengan kolam. Ica bermonolog, dia sebenarnya cemburukan masih. Kasih sayang ayahnya habis dicurahkan pada istri mudanya, tiada lagi ruang untuk Ica. Puan Sofia mengikuti rombongan persatuan ke Brunei, dan Tuan Abdul Rais keluar negara bersama Mazi untuk mendapatkan rawatan. Ica mengikuti Saiful Badar ke rumah nenek dan datuknya, banyak perkara yang dipelajarinya sepanjang berada di kampung. Ica membantu nenek bekerja di bendang, mengenali pelbagai jenis sayuran dan ikan yang dijual di pasar, dan sering diusik Saiful. Di kampung itu juga, Ica tahu Saiful mempunyai keluarga yang menerapkan kasih sayang dalam keluarga. Ica juga berpeluang merasakan kasih sayang dari nenek Saiful. Situasi berubah menegangkan ketika Saiful Badar tidak sadarkan diri. Ketika membantu kerja di bendang, kali pertama tidak sadarkan diri, semuanya masih terkawal, tetapi semasa tidak sadarkan diri untuk kali yang kedua, Saiful terpaksa dihantar ke hospital. Ica memberanikan diri memandu ke hospital, sungguh hatinya tidak keruan melihat abang yang disayanginya sepenuh hati tiba-tiba tidak sadarkan diri. Keluarga Saiful dihubungi dan mereka segera datang. Saiful dipindahkan di sebuah hospital swasta di Kuala Lumpur, dan Ica mempelawa makcik dan pakcik saudaranya bermalam di rumah keluarganya. Sepanjang 2 hari bermalam di situ, Ica sangat malu karena ibu bapaknya tidak berada di rumah. Puan Sofia masih berada di Brunei. Ayah Saiful menyampaikan berita tentang kesehatan anaknya kepada keluarga termasuklah Ica. Saiful dalam keadaan baik-baik sahaja. Mereka buat keputusan balik ke luar negara. Nenek dan datuk Saiful ikut sekali. Sebelum bertolak ke lapangan terbang, Saiful sempat berjanji akan kirimkan hadiah yang dijanjikan. Ica berjaya mengatasi ujian yang Saiful berikan di kampung. Saiful juga akan kembali dan bakal memberikan ujian yang lebih sukar. Jika Ica mampu menyelesaikan ujian, Ica boleh menjadi istrinya. Ica tidak mau menjadi istri Saiful. Ica mengaku sayangkan Saiful, tetapi jika mereka berkahwin, Saiful tidak akan sayang lagi padanya. Ica samakan situasi yang berlaku dalam kehidupan orang tuanya. Ica menegaskan, jika hubungan mereka kekal sebagai abang-adik, sudah semestinya Saiful akan tetap menyayangi Ica hingga akhir hayat. Saiful dan keluarga ketawa mendengar hujah yang Ica luahkan. Ica menghantar Saiful sekeluarga ke lapangan terbang. Kepulangan Saiful Badar ke pangkuan keluarganya benar-benar telah menyebabkan hidup Ica dalam kesepian. Selepas kembali dari Brunei, ibunya terus ke Manila, dan ayahnya pula akan kembali dari luar negara dalam masa 2 minggu. Ica dan keluarga akan balik ke rumah datuk dan neneknya untuk meraihkan majelis perkawinan Aslin, sepupu angkat Ica. Puan Sofia tiba-tiba balik ke rumah lebih awal seperti jangkaan. Tengku Farid datang bersama. Ketika Puan Sofia naik ke tingkat atas, Ica sempat berkenalan dengan Tengku Farid. Ibunya mengaku lelaki itu sebagai rakan kongsi perniagaan, tetapi satu persoalan bermain dalam pikiran Ica. Dia tertanya-tanya, apakah Tengku Farid bakal menjadi ayah tirinya. Perbualannya bersama Tengku Farid membuka satu rahasia mengenai Faza, rakan sekelas Ica. Rupanya Faza sudah menjadi anak yatim sejak usia 10 tahun. Ica akui Tengku Farid nampak macam lelaki baik, sama seperti Faza, lelaki yang sangat merendah diri dan tidak sombong. Perbualan Ica dan Tengku Farid terhenti ketika Puan Sofia turun dari tingkat atas membawa bersama sebuah bagasi. Puan Sofia menjelaskan dia dan Tengku Farid akan bertolak ke California atas urusan persatuan. Puan Sofia juga menjelaskan, dia tidak akan sempat balik kampung. Dia minta Ica pergi bersama Tuan Abdul Rais. Ica tidak menjawab dan hanya mampu berdiam. Dalam pikirannya penuh dengan persoalan, Ica tertanya-tanya, mengapa ibunya perlu pergi bersama Tengku Farid. Ica juga tidak menolak kemungkinan, ibunya mungkin bakal mulakan hidup baru bersama Tengku Farid, sama seperti Tuan Abdul Rais. Tuan Abdul Rais kembali dari luar negara. Dia menyampaikan satu berita yang benar-benar mengejutkan Ica. Tuan Abdul Rais menjelaskan, dia dan Mama Ica sudah bercerai di Amerika. Bekas istrinya itu akan mulakan hidup baru bersama Tengku Farid. Awalnya, Ica menyalahkan ayahnya atas perceraian itu. Andai saja ayahnya tidak mengabaikan ibunya, sudah pasti perkawinan ibu dan ayahnya masih dapat dipertahankan. Tuan Abdul Rais menjelaskan, sudah tertulis jodohnya dengan Mama Ica tidak sampai ke akhir hayat.
dia mahu Ica menyesuaikan diri dengan kehidupan baru dan menerima Mazi sebagai ibu sendiri. Dia juga menjelaskan, Mazi sebenarnya sakit seperti Mama Ica, Mazi ada ketumbuhan dalam rahim, dan mereka melancong ke luar negara untuk berobat. Ica sebenarnya marah ketika ayahnya mahu membawa Mazi balik ke rumah datuk dan neneknya, tetapi selepas mengetahui kebenaran, dia mulai melembutkan hati. Rupanya selama ini, ayahnya tidak pernah berubah, tetapi ayahnya terpaksa berada di samping Mazi. Mazi perlukan perhatian dan kasih sayang karena sakit. Selepas mengetahui kebenaran yang pahit untuk ditelan, Ica memikirkan banyak perkara. Dia cuma berharap, ibu dan ayahnya bahagia dengan haluan masing-masing. Ica juga lebih terbuka menerima kenyataan, rupanya ayahnya dan Mazi keluar negara bercuti, dan menyamai benih di rahimnya. Dia akan menjadi seorang kakak jika Mazi berjaya hamil dengan kaedah itu. Ica tidak mau lagi bersedih, dia mau jadi manusia pemaaf dan penyayang. Ica menyambut kedatangan Mazi. Dia sedaya upaya menyembunyikan perasaan sedih. Sungguh terkilan hatinya melihat orang tuanya bahagia dengan hidup masing-masing, dan dia dibiarkan menanggung kesedihan. Sedang Leka melayan perasaan sedih, Ica dikejutkan dengan kiriman hadiah dari Saiful Badar. Ica menerima hadiah sepasang baju kurung yang dijahit khas untuknya. Saiful juga menulis sekeping surat. Dia menyatakan kerinduan terhadap Ica. Dia juga tidak mau Ica memotong rambut. Ica juga mendapat keputusan cemerlang dalam pemeriksaan, dan mendapat tawaran melanjutkan pelajaran di luar negara. Ica agak kecewa, karena tidak dapat melanjutkan pelajaran bersama rakan-rakannya di tempat sama. Badrul dan Faza mendapat tawaran belajar di Australia, Diana dan Rehan akan ke Amerika, dan Ica akan ke England. Walaupun agak sedih karena bakal berjauhan dengan rakan-rakan baiknya, kesedihan Ica sedikit terubat karena akan sambung belajar di tempat yang sama dengan Saiful Badar. Ica juga akan tinggal di apartemen milik Saiful di England. Tuan Abdul Rais dan Puan Sofia menasihati Ica untuk menerima tawaran belajar di luar negara. Puan Sofia menjelaskan, Ica patut pergi. Puan Sofia menegaskan, dia akan ikut Tengku Farid menetap di Australia selepas berkahwin. Mereka akan menguruskan perniagaan di situ. Ica terkejut menerima berita dari pembantu rumah, rupanya masih sudah hamil 2 bulan. Ica bimbang ayahnya tidak menyayanginya. Jika anak yang bakal lahir anak lelaki, Ica tidak senang dengan perkabaran yang baru diterimanya. Ica dikejutkan dengan kehadiran datuk dan neneknya yang melawat dari Pahang. Ica mahu mereka bermalam di situ. Ica sibuk berenang di kolam. Mazi tidak berada di rumah. Ica menerima panggilan dari Diana dan Rehan. Mereka akan bertolak ke Amerika sebulan lagi. Mereka mengajak Ica datang ke disko mengadakan majelis perpisahan. Ica menerima sekeping surat dari Saiful Badar. Lelaki itu menasihati Ica agar tabah menghadapi dugaan hidup. Saiful tahu penceraian ibu bapak Ica, karena Puan Sofia ada singgah di rumah orang tua Saiful bersama Tengku Farid. Puan Sofia memperkenalkan Tengku Farid sebagai bakal suami. Saiful juga akan datang berjumpa dengan Ica untuk menghabiskan cuti semester. Saiful melanjutkan cuti semester karena masalah kesehatan, dan Ica akan bertolak ke England dalam masa 4 bulan lagi. Saiful Badar menyatakan betapa rindunya dia pada Ica, dan Ica akui dia juga merindukan Saiful. Malah, Ica sayang pada Saiful sama seperti dia menyayangi ayahnya. Namun, Ica tidak pasti jika dia sudah jatuh cinta pada Saiful. Ica sendiri tidak pasti. Ica cuma berharap hubungan mesranya bersama Saiful Badar kekal untuk selama-lamanya. Datuk dan nenek tidak melayan Mazi sepanjang duduk di rumah Ica. Setiap bantuan yang Mazi coba hulurkan ditolak mentah-mentah. Sebelum balik ke Pahang, Mazi tawarkan diri untuk hantar ke lapangan terbang, tetapi mereka tolak. Mereka belum mampu menerima Mazi sebagai menantu keluarga. Selepas datuk dan nenek pulang ke Pahang, Mazi dan Ica bertengkar hebat. Mazi menuduh Ica menghasut ibu dan ayah mertuanya, sebab itulah dia tidak menerima layanan baik. Ica menafikan, tetapi macam biasalah, Mazi menuduh Ica cemburu, dan kononnya Ica sengaja buat seperti itu karena bimbang harta keluarga diserahkan pada anaknya yang bakal lahir. Ica menegaskan, dia tidak kisah tentang harta. Dia boleh mencari harta dan hidup dengan ilmu. Macam-macam ayat yang Ica katakan. Hati Mazi berapi-api mendengar setiap hujah yang terbit dari mulut anak tirinya. Sebelum kepulangan Tuan Abdul Rais, Ica bergaduh 2 kali dengan ibu tirinya. Pergaduhan kali kedua berpunca dari kucing yang telah menyebabkan pasu mahal pecah. Ica menyadarkan Mazi yang tidak tahu diri. Ica tegaskan, semua barang termasuk pasu adalah milik Ica, Tuan Abdul Rais dan Puan Sofia. Mazi tidak ada hak. Ibu tirinya itu hanya menumpang tinggal di situ sementara suaminya masih bernafas. Semasa Tuan Abdul Rais kembali ke rumah, Mazi berpura-pura baik.
dan Ica sebenarnya tidak kisah, tiada dendam di hatinya. Ica bersama Diana dan Rehan datang ke butik milik Puan Sofia. Ketika itu Mama Ica tiada di butik, salah seorang pekerja Puan Sofia memberi kebebasan pada Ica dan rakan-rakannya mengambil baju yang disukai. Beberapa menit kemudian, Puan Sofia datang bersama Tengku Farid. Mereka semua bertolak ke sebuah restoran untuk makan malam. Kedatangan Faza mengejutkan Ica dan rakan-rakan. Faza juga terkejut selepas tahu Ica bakal menjadi adik tirinya. Faza terpaksa melupakan angan-angan untuk memikat Ica demi kebahagiaan ayahnya. Puan Sofia dan Tengku Farid mengumumkan, dia dan Mama Ica akan berkahwin. Makan malam itu diadakan sebagai majelis perpisahan untuk Faza yang bakal bertolak ke Australia. Ica sangat senang melihat ibunya bahagia. Malam itu Ica benar-benar merasa seronok. Selepas makan malam, dia bersama Diana, Rehan dan Faza ke disko. Faza diamanahkan menjaga Ica dan rakan-rakannya. Tuan Abdul Rais dan Mazi mengadakan majelis makan malam di rumah. Sebelum tetamu datang, Mazi dan Ica bertengkar mulut. Mazi mengutuk Ica berpakaian macam wanita tepi jalan dan tidak pandai menjaga maruah keluarga. Ica hampir mencekik Mazi ketika wanita itu menghina ibu kandungnya. Tuan Abdul Rais menangkan Ica dan bergaduh dengan istrinya. Ica tidak mau mengeruhkan keadaan, dia bersiap dan keluar ke disko. Kononnya tidak mau gigi ibu tirinya bertaburan di depan tetamu. Di disko, Ica bertemu dengan Badrul. Dia dan Badrul seronok menari sampai pagi. Ica juga berjanji akan meluangkan masa bersama Badrul sebelum Badrul bertolak ke Australia untuk melanjutkan pelajaran. Sebelum keluar bersama Badrul, sekali lagi Ica menyaksikan pertengkaran ayah dan ibu tirinya. Kesabaran Tuan Abdul Rais semakin ke puncaknya, menghadap perangai Mazi yang semakin menjadi-jadi. Pembantu hendak bercuti balik kampung pun Mazi tidak setuju, alasannya tiada orang yang akan mengemas rumah dan menyiapkan makanan. Tuan Abdul Rais menggunakan kuasa vetonya, dia memberi kebenaran pada pembantu bercuti selama seminggu. Ketika Ica meluangkan masa bersama Badrul, banyak topik perbualan. Badrul kagum dengan perubahan Ica yang semakin feminin. Badrul menegaskan, dia akan tetap menunggu Ica menerimanya sebagai kekasih hati, dan seterusnya menjadi pasangan suami istri. Ica beri alasan, dia tidak mau pikirkan soal perkawinan, dia mau fokus belajar dan mencapai cita-cita menjadi dokter pakar. Badrul tidak putus asa, dia berjanji pada Ica, akan terus menanti biarpun sampai 1000 tahun lamanya. Ica datang ke rumah ibunya akan berkawin dengan Tengku Farid sebelum bertolak ke Australia. Ibunya akan menguruskan perniagaan milik Tengku Farid di situ. Ica bermalam di rumah Puan Sofia, dia mengajak dua rakan perempuannya bersama. Banyak topik perbualan antara Ica dan ibunya. Puan Sofia minta maaf pada Ica, dia tahu Ica pasti bersedih dengan keputusannya bercerai dengan Tuan Abdul Rais dan memilih berkahwin dengan lelaki lain. Ica menegaskan, dia sudah cukup dewasa menilai semua perkara, dia hanya mau ibu dan ayahnya bahagia bersama pasangan masing-masing. Terungkap satu kebenaran, rupanya Puan Sofia sadar bekas suaminya masih cinta padanya, cuma Puan Sofia tidak sanggup berkongsi kasih dengan Mazi. Puan Sofia juga berbohong pada Tuan Abdul Rais, kononnya dia sudah terlanjur dengan Tengku Farid, dan dengan berat hati, Tuan Abdul Rais terpaksa menceraikan Puan Sofia dengan talak 1. Puan Sofia akui, dia juga masih mencintai bekas suaminya. Dia menerima lamaran Tengku Farid selepas lelaki itu berjanji setia, dan tidak akan mencuranginya seperti bekas suaminya. Puan Sofia menegaskan, dia perlukan bahu untuk berpaut, dia tidak mampu menikmati usia tuanya bersama Tuan Abdul Rais. Bersama Tengku Farid mampu membuat Puan Sofia hidup dalam ketenangan, dan Puan Sofia mau menghabiskan sisa hidupnya bahagia bersama Tengku Farid. Puan Sofia berjanji, dia akan pastikan Ica dapat merasa kebahagiaan seperti dulu. Puan Sofia juga minta maaf karena mengabaikan Ica, dia tidak sengaja. Perasaan marah dan benci terhadap bekas suaminya telah membuat Puan Sofia semakin jauh dari anak tunggalnya. Untuk pertama kalinya, Ica memakai baju kebaya. Dia sudah berjanji mau menunaikan permintaan ibunya sebagai hadiah perkawinan, dan semua tetamu memberikan perhatian pada Ica yang kelihatan sangat cantik dan menawan. Ica kini bersendirian, rakan-rakan lain sudah bertolak ke Amerika dan Australia untuk sambung belajar. Ica perlu menghabiskan semester di university sebelum bertolak ke England. Ica banyak menghabiskan masa berjoging di taman dan menunggang kuda. Saiful Badar dan dua orang adiknya akan datang ke rumah esok hari. Mereka rancang hendak balik ke rumah nenek dan datuk Saiful di kampung. Ica memutuskan membeli beberapa barang untuk dibawa balik kampung. Dia juga membeli seekor kucing siam dan seekor arnab untuk dihadiahkan pada adik-adik Saiful. Setibanya di perkarangan rumah, Ica terkejut mendengar jeritan pembantu.
ibu tirinya jatuh di dapur selepas panjat kerusi untuk mengambil jeruk. Icha masuk ke dapur, Mazi merayu agar dia dibantu. Icha menggunakan ilmu perubatan yang dipelajarinya. Dia memberi rawatan kecemasan sebelum bertolak ke hospital. Icha sangat risaukan anak dalam kandungan ibu tirinya itu. Sesampainya di hospital, dokter berjaya merawat Mazi. Berkat rawatan yang Icha buat, kandungan Mazi dapat diselamatkan. Tuan Abdul Rais memuji Icha. Mazi juga insaf. Dia minta maaf melayan Icha kasar selama ini. Mazi berjanji akan menjadi ibu yang baik untuk Icha. Icha ikhlas memaafkan Mazi. Tiada sekelumit pun dendam di hatinya. Dia tidak dapat menemani Mazi di hospital. Dia perlu balik ke rumah untuk buat persiapan menyambut ketibaan Saiful Badar dan adik-adiknya. Icha ditemani rakan sekelasnya, Suryani, datang ke lapangan terbang menyambut ketibaan Saiful Badar. Icha agak gemetar, ketika itu ia memakai baju kurung pemberian Saiful, dipadankan dengan selendang. Suryani meneka, Icha mungkin sudah jatuh cinta pada Saiful. Sejak kemunculan Saiful, Icha mulai berubah. Dulu Icha kasar dan kini Icha menjadi semakin lemah lembut, dan mulai membiasakan diri memakai baju kurung. Icha menjelaskan, dia tidak tahu perasaan sebenarnya terhadap Saiful. Mungkin kasih sayang Icha hanya sekadar kasih sayang pada seorang abang. Icha seboleh-bolehnya tidak mau mengenal cinta selagi belum mencapai impian menjadi seorang dokter. Kapal terbang yang dinaiki Saiful Badar akhirnya tiba. Saiful melayan Icha mesra masih seperti dulu. Icha juga berkenalan dengan dua orang adik Saiful, yaitu Sarah dan Syafir. Senyuman di wajah Icha berubah masam. Seorang wanita mengaku junior Saiful datang bersama. Wanita itu bernama Jacqueline atau Jackie. Hubungan rapat Saiful dan Jackie membuat Icha cemburu. Mereka bertolak ke rumah Tuan Abdul Rais. Tidak lagi nampak keceriaan di wajah Icha, selepas melihat depan mata hubungan mesra Jackie dan Saiful Badar. Icha mengajak Saiful, Sarah, Syafir dan Jackie bersiar-siar. Icha banyak mengambil gambar untuk dijadikan kenangan. Icha agak terkejut ketika Saiful menyatakan, dia akan menetap di Malaysia. Dia juga sudah membeli sebidang tanah, dan sebuah rumah dalam proses dibina. Ia sebagai persediaan untuk bakal istrinya. Icha syak Jackie ialah bakal istri Saiful. Dia cemburu melihat kemesraan Saiful. Icha tergugat ketika Saiful memanggil Jackie dengan panggilan sayang. Dalam diam Icha mulai sadar, dia bukan hanya sayang Saiful sebagai seorang abang. Icha akui perasaannya pada Saiful lebih dari itu. Icha hanya mampu pendam perasaan. Dia tidak mau merosakkan hubungan baiknya dengan Saiful, jika memilih luahkan perasaan pada abang saudaranya itu. Jackie pula sadar Icha tidak menyenangi kehadirannya. Jackie tidak tahu mengapa Icha seakan memusuhinya. Menjelang hari jadi Icha yang ke-20, Icha tidak mau majelis hari jadi diadakan di hotel seperti tahun-tahun sebelumnya. Icha mau majelis dibuat secara sederhana dan dibuat di rumah sahaja. Puan Sofia terlalu sibuk menguruskan perniagaan di luar negara. Dia tidak berkesempatan hadirkan diri, tetapi dia tidak lupa mengucapkan selamat hari lahir, dan mengirimkan hadiah hari jadi untuk anak tunggalnya itu. Saiful Badar minta kebenaran menggunakan kereta milik Mazi. Dia bersama adik-adiknya dan Jackie mau keluar belikan hadiah untuk Icha. Mazi dan Icha berbual di tepi kolam. Terungkaplah kisah lama tentang Mazi dan ayah Icha. Rupanya Mazi ialah bekas kekasih Tuan Abdul Rais ketika di bangku sekolah dulu. Tuan Abdul Rais melanjutkan pelajaran ke luar negara. Mereka berjanji akan berkawin selepas Mazi menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia. Sayangnya, Mazi telah dijodohkan dengan seorang lelaki tua, dan anaknya meninggal dunia akibat didera istri pertama suaminya, dan Mazi mengalami kecederaan di bahagian rahim selepas bergaduh dengan madunya. Beberapa tahun kemudian, Mazi bercerai dengan suaminya, dan bertemu semula dengan Tuan Abdul Rais di sebuah majelis pertemuan sekolah, dan Tuan Abdul Rais menawarkan pekerjaan sebagai pengurus proyek di syarikatnya. Cinta pun berputik semula, dan mereka berkahwin. Mazi menjelaskan, trauma kehidupan masa lalu menyebabkan dia benci Puan Sofia dan Icha, tetapi kini dia telah insaf. Mazi mengusik Icha, mengapa tiba-tiba bertanya pasal cinta? Icha hanya menjawab, pengalaman Mazi akan digunakan ketika Icha bertemu dengan cinta hatinya kelak. Malam sambutan hari lahir, Icha berpakaian seperti seorang putri, wajahnya disolek tipis oleh Mazi dan Jackie. Icha menghabiskan masa berdansa dengan abang-abang sepupunya. Icha perasan, salah seorang sepupunya bernama Rosman seperti tertarik pada Jackie. Malam itu, Icha nampak Saiful Badar macam tiada semangat. Icha meneka, mungkin Saiful cemburu Jackie rapat dengan Rosman. Ketika Icha mulakan perbualan dengan Saiful, lelaki itu berlagak seperti cemburu. Icha menari bersama abang-abang sepupunya. Icha menegaskan,
dia dan sepupu-sepupunya itu tidak akan dapat berkahwin, apatah lagi, ayah kepada sepupunya boleh menggantikan Tuan Abdul Rais sebagai wali. Ketika majelis sambutan hari lahir selesai, Icha mula membuka satu persatu hadiah. Salah satu kotak hadiah terkena kakinya, Icha membuka hadiah itu. Isi kotak hadiah itu membuat Icha terkejut, dia menerima alat kelengkapan sholat, buku persiapan menjadi seorang istri, dan sekeping surat yang tertulis sajak luahan hati si pemberi hadiah. Icha meluahkan ketidakpuasatiannya pada Saiful dan Jackie. Icha menganggap si pemberi surat seorang lelaki pengecut. Icha menegaskan, sepatutnya lelaki itu bersemuka dengannya. Jika si pemberi surat seorang tampan, mungkin Icha akan berubah hati dan menerima cinta lelaki itu. Riak wajah Saiful berubah menjadi agak muram, dan ketika Saiful bertanya, bila Icha akan berubah, secara spontan Icha menjawab, dia mungkin akan berubah selepas menerima lamaran dari Saiful Badar. Icha berlari masuk ke biliknya. Icha rasa sangat malu. Icha menyesal terlanjur meluahkan perasaan yang terpendam pada Saiful. Dia sebenarnya bersedia mengalah jika Jackie yang menjadi pilihan Saiful. Icha beranggapan, Saiful mungkin hanya sayang padanya sebagai adik, dia mungkin hanya bertepuk sebelah tangan. Saiful Badar mengajak Icha mengunjungi tempat menarik sekitar Kuala Lumpur. Icha menolak dengan alasan mau meluangkan masa bersama datuk dan neneknya. Icha menghabiskan masa membuka semua hadiah. Banyak barang kemas diterima, dia menyimpan barang kemas di almari khusus. Icha sudah bertekad mau berubah, dia akan memakai semua barang kemas dalam almari mengikut giliran. Mazi dan neneknya tiba di rumah selepas mengunjungi orang tua Mazi, dan membuat pemeriksaan kandungan. Icha sangat gembira ketika mengetahui dia bakal mendapat 2 orang adik. Mazi bakal melahirkan anak kembar 2 bulan lagi. Icha tidak mau berangkat ke England selagi Mazi tidak melahirkan adik-adiknya. Nasib baiklah Tuan Abdul Rais bersetuju dengan keputusan yang Icha pilih. Icha balik bercuti ke kampung nenek Saiful. Di kampung, Icha banyak belajar membuat kerja rumah, memasak dan juga sholat. Sarah banyak mengajar Icha menjadi seorang muslimah sejati. Sarah ada mempersoalkan ciri-ciri Icha seperti yang Saiful jelaskan. Menurut Saiful, Icha seorang gadis kasar dan tomboy, tetapi kenyataannya sangat berlainan. Sarah menilai Icha sebagai gadis lembut. Icha menjelaskan, dulu dia memang gadis kasar dan tomboy, tetapi telah berlaku satu kejadian yang menyebabkan Icha seakan berubah. Icha tidak menjelaskan apakah kejadian itu pada Sarah. Sebenarnya, sejak kejadian yang meragut kesuciannya, Icha sudah nekat untuk berubah menjadi wanita lemah lembut, dan meninggalkan kegiatan lama. Seboleh-bolehnya Icha tidak mau masuk lagi ke disko. Di kampung, nenek Saiful menjelaskan, dia tidak bersetuju jika Saiful bernikah dengan Jackie. Icha juga tahu Saiful sudah berkawan selama 6 tahun dengan Jackie, si gadis Mat Saleh. Icha mempersoalkan, mengapa nenek tidak pinang gadis untuk jadi istri Saiful, dan persoalan itu dijawab oleh Sarah. Sarah menjelaskan, Saiful sebenarnya sudah ada gadis idaman, ibu bapak mereka sudah melihat gambar gadis idaman Saiful. Sarah tidak menjelaskan identiti gadis itu memandangkan dia tidak berkesempatan melihat gambar si gadis. Penjelasan itu membuat Icha semakin patah hati, dia benar-benar merasakan, impian untuk menjadi istri Saiful tidak akan tercapai. Selepas seminggu berada di kampung, Icha kembali ke Kuala Lumpur bersama Jackie. Nenek coba menghalang, tetapi Icha terpaksa pulang karena sudah berjanji dengan ibu bapaknya. Malam sebelum bertolak, Saiful masuk ke kamar tidur Icha. Icha tidak mau bertentang mata dengan Saiful. Setiap kali melihat wajah Saiful, hatinya sakit. Malam itu, Saiful coba berterus terang mengenai perasaannya terhadap Icha. Saiful mengaku sayangkan Icha, tetapi Icha sengaja membenamkan kepalanya ke bantal. Saiful beredar dari situ. Icha menangis. Selepas mengucapkan selamat jalan dengan Saiful dan keluarganya, Icha bertolak ke Kuala Lumpur bersama Jackie. Saiful sempat memberikan sampul biru untuk Icha. Dia minta Icha baca jika sudah tiba di Kuala Lumpur. Di pertengahan jalan, Icha dan Jackie singgah minum di sebuah kedai makan, dan ketika itulah Icha membaca surat yang Saiful berikan. Icha terkejut dan terkejut selepas membaca surat Saiful. Dia benar-benar tidak menyangka Saiful juga menyimpan perasaan cinta untuknya. Selesai makan, Icha dan Jackie meneruskan perjalanan, dan Jackie mulai ceritakan rahasia yang telah lama Saiful simpan. Jackie menegaskan, sejak kecil lagi Saiful sudah menaruh perasaan cinta dan kasih pada Icha. Gambar Icha Saiful simpan dalam dompet dan diari. Saiful dan Jackie sebenarnya pernah menjalin cinta, tetapi sejak bertemu Icha, Saiful mulai sadar dia sebenarnya masih cinta pada Icha. Jackie memutuskan hubungan dengan Saiful. Jackie menjadikan perbedaan budaya dan agama sebagai alasan.
tetapi sebenarnya Saiful ada satu rahasia, dan rahasia itu salah satu sebab Jackie tidak mau berkahwin dengan Saiful. Jackie tidak mau berkongsi rahasia Saiful pada Icha, dia sudah berjanji akan menutup mulut. Jackie juga menjelaskan mengapa Saiful tidak luahkan perasaan sebenarnya pada Icha. Jackie mendedahkan, Saiful bimbang rahasianya akan membuat Icha menjauhi Saiful, dia juga bimbang cintanya pada Icha bertepuk sebelah tangan. Icha menegaskan, dia tidak kisah tentang rahasia Saiful, Icha sanggup hidup di samping Saiful sehingga akhir hayat. Jackie tidak jadi bertolak ke Australia, dia sibuk memikirkan rancangan membuka studio tarian bersama Rosman, abang sepupu Icha. Rosman juga mengaku ada perasaan terhadap Jackie, dan Icha merestui hubungan mereka. Icha menjelaskan pada Rosman, Jackie seorang gadis baik, berasal dari keluarga terpandang, keluarganya juga tidak kisah jika Jackie menukar agama, mereka beri kebebasan pada Jackie untuk menentukan pilihan, asalkan dia bahagia. Icha berbual dengan Mazi tentang cinta. Icha mengajukan satu soalan yang Mazi anggap soalan bodoh. Icha ingin tahu, apakah gadis sepertinya layak untuk dicintai dan mencintai. Mazi menegaskan, semua orang layak untuk merasai cinta sejati, Icha tidak terkecuali, dan ketika Mazi tahu Icha jatuh cinta pada Saiful, Mazi menyokong, Saiful seorang lelaki budiman, terpelajar dan taat agama, Icha sangat bertuah jika bersuamikan Saiful. Mazi juga mencadangkan agar Icha dan Saiful bertunang sebelum bertolak ke England, dan Icha tidak bersetuju. Icha menegaskan, masih terlalu awal untuk melangkah jauh, dia masih belum mulakan pengajian, dan Saiful perlu 3 tahun lagi untuk menamatkan pengajiannya. Mazi tidak mendesak, dia akan sokong semua keputusan yang Icha putuskan. Saiful datang ke rumah Icha selepas menerima surat dari gadis itu, 2 adiknya ditinggalkan di rumah neneknya di kampung untuk menghabiskan cuti. Jackie dan Rosman sudah bertolak ke Australia, Rosman sudah mendapat restu dari keluarga untuk memperistrikan Jackie. Saiful melamar Icha menjadi istri, dia tidak kisah jika Icha sudah hilang kesucian diri, Saiful tetap anggap Icha masih gadis suci, kejadian beberapa bulan lalu bukanlah kerelaan Icha. Icha minta masa 2-3 hari untuk memberikan jawaban, Icha juga mau Saiful terus terang mengenai rahasia, Saiful juga minta masa untuk terus terang. Esok harinya, Saiful dan Icha sepatutnya keluar berjogging, tetapi Icha tidak sihat, dan Saiful terpaksa jogging sendirian. Waktu sudah masuk tengah hari, Icha heran mengapa Saiful belum pulang rumah. Icha bergegas ke hospital ketika menerima panggilan Saiful dimasukkan ke bahagian kecemasan. Saiful dilanggar kereta semasa dalam perjalanan hendak pulang ke rumah. Icha tidak dapat menahan tangisannya ketika dokter menjelaskan Saiful menghidap ketumbuhan di otak, rupanya itulah rahasia yang selama ini Saiful sembunyikan. Icha menerima lamaran Saiful, dia akan berhenti belajar dan berkongsi penderitaan bersama Saiful. Icha juga berpesan agar Saiful rahasiakan penyakitnya dari pengetahuan keluarga. Icha tidak mau dituduh berkawin dengan Saiful karena penyakit yang dihidapi lelaki itu. Awalnya, rancangan untuk berkawin dengan Saiful ditentang keluarga. Tuan Abdul Rais keberatan jika berkawin dengan sepupu, tetapi Icha menegaskan, dia sangat cintakan Saiful. Tengku Farid juga tidak bersetuju jika Icha menamatkan zaman mudanya dengan perkawinan, tetapi Icha tetap dengan keputusannya. Icha juga menegaskan, dia akan sambung belajar selepas berkawin. Maka, berlangsunglah perkawinan Icha dan Saiful, mereka akhirnya bergelar pasangan suami istri. Saiful berhenti belajar dan membuka peniagaan di Malaysia. Selepas beberapa bulan berkawin dengan Saiful, Icha disahkan hamil, dan dia hamil anak kembar. Sepanjang hamil, Icha sering jatuh sakit, dan ketika pemeriksaan darah dijalankan, Icha disahkan menghidap penyakit semasa. Mengandung anak sulung, Icha bersalin anak kembar secara pembedahan diberi nama Muzamil Syukri dan Marlisa Syazana, nasib baik anaknya bebas virus. Saiful mengeluarkan produk pewangi, barangan kosmetik dan penjagaan khusus lelaki menggunakan nama istri, anak-anak dan diri sendiri. Selama ini Saiful rahasiakan penyakitnya dari semua orang, dia sendiri lambat tahu mengenai penyakitnya, dan ketika sadar ia sudah peringkat paling berbahaya, risiko terlalu tinggi untuk pembedahan. 6 bulan selepas kemoterapi, kesehatan Saiful semakin merosot. Icha tidak izinkan Saiful terima rawatan, tidak sanggup lihat suaminya menderita. Ketika Saiful tenat, Icha risau masa depan anak-anaknya, penyakitnya belum ada penawar. Icha ada masa 7 tahun untuk melihat anak-anak membesar. Icha bersyukur karena anak-anak dan suami tidak dijangkiti virus yang masih tiada rawatan. Icha hanya mampu berharap, obat yang dibekalkan akan dapat menyambung nyawanya lebih panjang.
dia mau mendidik anak-anak untuk hidup berdikari, dia tidak mau kehilangannya memberi kesan mendalam pada anak-anaknya suatu hari nanti. Ketika usia anak kembarnya masuk 9 bulan, keadaan Saiful semakin tenat. Ketika keadaan kesehatannya sudah terlalu tenat, Saiful sudah tidak mau makan sebarang obat. Baginya, obat yang diambil sudah tidak mampu menghalang kematian yang bakal menjemput. Ica menangis menatap suaminya. Saiful memberikan kata-kata semangat untuk Ica. Saiful tidak mau Ica bersedih ketika dia meninggal dunia. Saiful mau Ica teruskan kehidupan bersama anak-anak. Saiful juga tidak keberatan jika Ica memilih berkawin lagi selepas kematiannya. Anak-anak mereka masih perlukan kasih sayang seorang ayah. Di hujung nafasnya, Saiful dan Ica saling bermaafan. Saiful mau Ica sambung belajar, capai cita-cita menjadi seorang dokter. Dia juga telah mengukuhkan sumber keuangan yang mampu menampung kehidupan Ica dan anak-anak. Saiful mengaku, dia sudah maafkan dan ampunkan dosa Ica, walaupun Ica tidak pernah melakukan kesalahan sepanjang bergelar istrinya. Akhirnya, Saiful telah pergi meninggalkan Ica dan anak-anak untuk selama-lamanya. Selepas kehilangan suami, Ica menjawab persoalan dari keluarga. Ica merancang membawa anak-anaknya bercuti ke luar negara untuk tenangkan pikiran. Selepas berehat seketika, Ica akan meneruskan pengajian seperti yang diharapkan arwah suaminya. Ica menegaskan, dia sebenarnya sudah tidak berminat meneruskan pengajian, tetapi disebabkan ia adalah amanat terakhir suaminya, Ica akur. Syarikat milik suaminya akan diserahkan kepada Tuan Abdul Rais untuk diuruskan. Ica akan membawa beberapa orang pembantu bersamanya. Syarikat peninggalan Saiful mampu menanggung gaji dan uang perbelanjaan sepanjang meneruskan pengajian di luar negara. Keluarga membantah, mereka mau Ica menyimpan keuntungan syarikat untuk simpanan anak-anak. Keluarga besar akan menampung kehidupan Ica dan cucu mereka. Selepas 7 tahun ditinggalkan suami, Ica kembali bergelar istri kepada seorang lelaki yang selama ini menaruh hati padanya, yaitu Badrul atau Dr. Badrul Tan Sri Aziz. Awalnya, niat Ica mau berkawin tidak disenangi keluarga mertua, tetapi, mereka tidak mau menyekat kebahagiaan Ica, lagipun Badrul seorang lelaki baik. Ica juga berjanji akan kekalkan hubungan baik dengan mertua, lagipun, ibu mertuanya ialah ibu saudaranya, Ica ialah anak saudara tunggal ibu saudaranya. Ica tidak berjaya menamatkan pengajian, dia memilih berhenti belajar ketika tempo pengajian berbaki setahun sahaja lagi. Badrul, lelaki yang pernah kecewa karena Ica pernah menolak cintanya suatu ketika dulu, Ica percaya keputusan menerima Badrul sebagai suami ialah keputusan yang tepat. Dia yakin, arwah suaminya juga bersetuju dengan pilihannya. Ica sering berdoa setiap kali tunaikan sholat. Ica minta agar usianya dipanjangkan untuk mendidik anak-anaknya dengan sempurna. Dia juga berharap pernikahan keduanya diberkati Tuhan dan dilimpahi rahmat. Ica mahukan sebuah keluarga bahagia. Dia mau anak-anaknya mendapat kasih sayang sejati walaupun dari seorang bapak tiri. Dia juga tahu Badrul sangat sayang pada anak-anaknya. Ica rasa dirinya cukup bertuah. Badrul ialah jodoh terbaik untuknya. Ica dan Badrul meluangkan masa berbual dari hati ke hati selepas sah bergelar suami istri. Ica berterima kasih karena Badrul sudi menerimanya sebagai istri. Walaupun sudah sedia maklum, Ica akan mati bila-bila masa sahaja, disebabkan penyakit yang dihidapi. Ica masih merahasiakan penyakitnya dari pengetahuan keluarga. Hanya Badrul dan Faza yang tahu rahasia Ica. Ica juga telah menulis surat wasiat. Dia mau anak-anaknya terus diurus oleh Badrul. Ica tidak mau keluarganya terbeban. Ica yakin Badrul mampu mendidik dan memberi kasih sayang untuk anak-anaknya. Badrul dan Ica menikmati kebahagiaan dalam perkawinan, namun, ia hanya bertahan selama 9 tahun. Ica meninggal dunia karena tumpah darah yang teruk ketika bersalin. Ica sempat menulis surat untuk 3 orang anaknya sebelum pergi untuk selama-lamanya. Sebenarnya, Ica tidak pernah menghidap penyakit virus yang membawa maut. Keputusan ujian darahnya tertukar dengan darah milik wanita yang bekerja sebagai kupu-kupu malam. Selepas Ica meninggal dunia, Badrul memberi pilihan jika anak-anak tirinya mau terus menetap di Malaysia, atau mengikutinya mulakan hidup baru di Australia. Anak kembar Ica memilih hidup bersama Badrul, mereka tidak mau terpisah dengan adik bongsu. Kisah Ica berakhir dengan kematian, namun, pengakhiran versi drama mungkin berlainan dengan novel. Teruskan menonton versi drama untuk mengikuti kisah percintaan Ica, Saiful dan Badrul. Sekian dan terima kasih.